Assalamualaikum. Hai, selamat sejahtera. Saya Farah Khadijah, kaunselor pelatih di Universiti Politek Malaysia, UPTM. So, hari ni kita rasa macam nak borak-borak santai sikit lah. So, our topic for today is pecutan akhir for final exam. Boom. Drop the mic, guys. Final exam. Siapa je tak stres? Semua orang tengah struggle right now. And I believe you guys semua memang tengah struggle. Ada yang dah start, ada yang baru lepas balik exam. Maybe ada yang tengah menunggu saat-saat cemas untuk dijawab exam. Maybe next week, maybe esok. So, why not kita dengar sikit tips. Mana tahu benda ni membantu for you guys punya future studies or maybe study. So, untuk siapa-siapa yang nak dapatkan 3-pointer, siapa nak dapatkan 4-flat, siapa nak even improve diorang punya pointer, it's okay. Semua boleh dengar. Kita apply sama-sama. Moga bermanfaat for you guys. So, tips pertama, apa yang korang nak capai? Gosh, benda ni sangat penting. Betul tak? Kita nak capai sesuatu, katakanlah, okay, saya nak dapat 3.5. Bagus! You are the dream, you are the target you. Tapi for certain people, diorang tak jumpa lagi target diorang apa. Ada yang cakap, tak apalah, cukup-cukup makan pun saya redor je. Janganlah macam tu. Dalam hidup kita ni, kita kena ada target tau. Sebab target ni lah yang membawa kita maju ke hadapan. Tanpa kita target, kita sebenarnya dah prepare untuk kita fail tau. So for those yang nak target 4 flat ke, 3.5 ke, nak dapat dekan ke, go on. Itu satu pencapaian yang bagus. It's okay untuk hanya orang kata, kau ni angan-angan je lah. Tak apa, angan-angan tu mana tahu nanti jadi realiti, betul tak? So, kita target tinggi-tinggi. Ada orang kata kat saya, adalah orang ni pernah cakap dengan saya, kita mimpi je tinggi-tinggi sampai angkasa. At least, kalau kita terjatuh sekalipun, mimpi kita tu maybe tersekat dekat bintang, kan? So, mulai sekarang, apa kata kita mulakan dulu dengan niat kita? Okay, aku nak berjaya, aku nak dapat 3.5. Aku nak berjaya, aku nak kena lagi tinggi pointer daripada pointer yang sebelum ni. Lagi bagus, bila kita spesifik. Cakap nak berapa, sebut, doa, berharap. Sebab dengan harapan itulah yang akan memajukan kita ke hadapan. Kalau orang tak berharap, kalau kita tak ada harapan, macam mana kita nak maju ke depan? Betul tak? So, yeah. Study tu kalau boleh elakkanlah study kat dalam bilik ataupun ruang yang ada katil, selimut, bantal. Sebab apa tahu? Sebab nanti otak kita akan fikir, sedapnya katil tu, sedapnya bantal tu, aku nak tidur. No, dah berselubung. So, kita nak macam tu. So, cari tempat yang berasingan. Cari tempat yang ada meja proper, ada kerusi proper. And study lah. Study kat situ. Sebab percayalah, korang akan kurang rasa distract dengan bantal katil tilam yang memanggil-manggil tu. Okay? Okay. Ini crucial. Sangat crucial. Jangan ingat bila kita stay up, tak cukup tidur tu bagus tau. Macam ni, otak kita berfungsi. Tapi dalam masa yang sama, otak kita pun macam kita. Perlu berehat. So take a break and then cukupkan tidur. At least 5 jam. At least. Kalau betul nak bangun awal pagi tu, tidur awal. Kalau betul nak stay up lambat, pastikan korang ada masa untuk tidur tu lama. And then esoknya bangun boleh segar and buat revision balik. Sebab kadang-kadang most people dia terlepas pandang pasal tidur ni. Diorang tak rasa benda tu penting. Diorang rasa macam, alah tidur je pun, aku boleh je stay up 2 hari tak tidur. Sebenarnya tak bagus untuk otak. Percayalah, otak dia takkan efektif pun. Dia macam ni nak kata, memang otak dia tu, walaupun dia kata dia stay up, tapi otak dia tak berhubung. Sebab otak dia tak rehat. Otak dia constantly working. So, jangan seksa otak kita. Macam diri kita juga tak nak diseksa, bagi otak kita rehat. Okay? Tidur yang cukup, makan yang cukup. Stop. Take 5. Berehat. Tenangkan fikiran.
jangan stress-stress, okay? Kita study sebab kita nak enjoy the life. Kita study sebab kita nak rasai how studies works. Kita nak dapat perform dalam final kita. Sebab kalau kita stress outkan diri kita sendiri, end up kita jawab final nanti, semua benda tak kena. Semua benda jadi kucar-kacir sebab kita jadi macam stress. So, kalau rasa penat kan, take 5, call mak ayah ke, call parents, minta doa kat diorang, borak dengan diorang, ataupun even borak dengan member, pergi keluar ambil udara, minum air sekejap. Even dalam Pomodoro yang saya cakap tu pun, still ada 10 minutes break, betul tak? So, kita memang kena break. We are only human. Kita bukannya robot yang boleh buat kerja 24/7, okay? Another one. Jangan marah ataupun jangan rasa diri kita bagus sorang-sorang. Okay? Hidup kita ni bersatu padu. Hidup kita ni sentiasa perlu membantu orang lain. Kalau kita, orang tanya tak faham pun kita nak marah, buat apa? Tahu tak? Kita jadi belagak, buat apa? End up, Tuhan boleh tarik je tahu apa yang kita tahu tu. So, kalau orang tak faham, ajar. Percayalah, bila kita ajar dia, auto, benda tu memang ingat terus dalam otak. Memang, even macam tak hafal pun specific things. Kalau kita cakap, oh dia ni macam ni, macam ni, macam ni. End up macam bila your exam, benda tu keluar, kita macam, oh tak sia-sia aku ajar dia. Memang macam tu. So, jangan sombong. Belajar sama-sama. Tolong orang yang perlu, okay? Next ialah buat nota. For me, buat nota ni ada banyak sangat cara. Ada orang buat mind map, ada orang buat circle map, ada orang guna lipat-lipat kertas tu kan. Okay, like myself, saya pun buat nota. Saya buat nota, saya suka sangat nota-nota. Dah saya penuh satu page. Saya suka sangat sebab saya rasa macam, oh, aku belajar semua benda ni. Rasa macam award kat diri sendiri kan. Bila kita baca, kita sendiri yang faham. And lagi bagus kalau kita boleh buat nota untuk diri kita sendiri. Kadang-kadang nota orang kita tak faham sangat. Sebab ialah nota dia, bukannya nota kita kan. Ni bila kita buat nota, kita baca. And then kita tulis. Semua benda yang kita tulis ni, insyaAllah memang akan terpahat dalam otak. At least lah, kalau tak hafal betul-betul pun, waktu exam tu pun dah bayang-bayang. Oh, aku ada tulis yang ni tadi. Ha, ingat balik, ingat balik. Sebab tangan ni yang menulis, dia ada memory. So kita akan ingat lah apa yang kita tulis. Kan? Macam ni. Saya suka. Ada highlight, warna-warni. Tak payah warna-warni sangat pun. Hitam, biru, hitam, biru, merah tu dah cukup warna wajib dah. Tambah highlight sikit dah cukup. Okay? Jangan study ikut orang guys. Jangan. Study ikut diri sendiri. Kalau kita orang yang tak boleh study group, jangan join study group. Kalau kita orang yang memang kena study group, ajak kawan-kawan yang betul-betul nak study. Sebab kalau kita ikut orang, dia yang akan berjaya bukan kita sebab kita ikut dia, betul tak? So, dalam ada masa ni, ada sebelum final ataupun sikit lagi nak final ni, ambil ruang sikit, tengok diri sendiri, kaji diri sendiri. Aku ni belajar macam mana, berapa banyak masa yang aku boleh efektif untuk study, berapa banyak ilmu yang aku boleh dapat dalam masa 30 minit. Kita je yang kenal diri kita and jangan ikut orang. Kalau orang tu belajar 3 jam, maybe kita tak boleh belajar 3 jam. Kalau orang tu boleh belajar sejam, maybe kita boleh up sikit daripada dia. It's okay, benda tu memang untuk diri sendiri. Sebab yang study untuk universiti ni memang diri sendiri, bukan orang lain. Kita dapat markah bagus sebab final kita yang bagus. Okay. Kalau study tak faham nak buat macam mana? Tanya orang yang faham. Tak kisah lecturer ke, kawan ke, senior ke, buku ke, pakcik Google ke, tanya. Malu bertanya sesat jalan tau. Kita bertanya untuk kegunaan kita juga. Kita bertanya untuk kita cemerlang dalam exam. Sebab kalau kita tak bertanya, kita memang sesat jalan. Kita takkan tahu pun apa benda sebenarnya. And jangan risau sebab tak ada siapa pun marah untuk korang bertanya. Bertanya je. Tak salah pun. Kita tak tahu. And lagi satu, jangan belagak-belagak tahu pula tau. Apa orang kata, pala tahu. Nanti rugi. Sebab kita buat-buat kita tahu. Padahal tak tahu apa-apa pun. Next,
ada satu benda yang saya nak tekankan, which is dalam pemikiran kita, elakkan, cuba elakkan cakap susah. Alah susah lah, alah susah lah bab ni, nak skip lah, alah susah lah madam ni punya soalan. Stop. Tak ada apa yang susah dan tak ada apa yang senang dalam dunia ni. Untuk kita capai sesuatu, mesti ada usaha. Dan bila kita usaha, mesti benda yang susah boleh jadi senang. Tak ada siapa pun yang terus lahir berjaya. Mesti ada susah dan senang dia juga. So, letakkan dalam hati, letakkan dalam otak, pemikiran kita, apa-apa yang susah boleh jadi senang bila aku usaha. Okay? Sebab nanti kalau kita terlalu susahlah, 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 lama-lama memang kita takkan, memang takkan boleh buat pun benda tu. End up, memang tu lah, dah susah sangat kan? Ha, Tuhan bagilah susah betul-betul. Macam tu. Okay, next ialah assignment plus final. Guys, assignment sangat penting tau. Biasanya, in any subject, assignment akan ada margin yang a bit besar. Ataupun maybe dia equal, 50-50. Tapi, jangan korang rasa, oh aku jawab final je, mesti dapat A. Aku boleh jawab pula tu, tapi kirimaknya tak ada. Macam mana? So, focus on assignment. Okay, focus on assignment, tengok apa yang kurang, apa yang lebih untuk kita boleh baiki dekat final. Sebab, let me tell you a secret. Assignment adalah perkara yang membezakan kita dengan student yang lain. Walaupun satu group, walaupun satu kelas, kita akan cakap, oh, kerimak kita orang lebih kurang je. So, apa membezakan awak dengan dia? Final. Sebab final yang kita jawab, yang kita sendiri jawab, yang lecturer sendiri akan tanya. Kalau assignment, ada yang grouping, ada yang individu. And kalau grouping individu pun, lecturer sendiri yang bagi. Mostly lecturer mesti nak tolong kita, betul tak? So, kalau lecturer dah tolong, kita kenalah tolong diri kita untuk final. Okay? So, jangan lupa final and assignment ialah kawan baik. Okay? Maybe tips ni, tak semua orang akan cakap. Sebab maybe tak semua orang tahu. Tapi tips ni sangat membantu saya, especially waktu saya final exam dulu. Saya pun pernah jadi student macam korang juga. So apa yang saya buat, waktu maybe dalam seminggu ataupun even sekarang pun korang boleh buat. Korang pergi library, korang tanya, boleh tak saya nak dapat access untuk past year final question ataupun past semester kan. Korang baca, korang pilih subjek, korang tengok soalan tu, percayalah, korang jawab final nanti, akan ada soalan yang sejibik, sebiji, sama macam yang korang tengok dekat library tu. Sebab apa? Kita as a student university, sangat-sangat-sangat bertuah. Our lecturer, dia takkan buat soalan yang luar daripada pembelajaran dia. And percaya ataupun tidak, pembelajaran itu repeated. Benda yang berulang kali every single batch, every single semester. Especially kalau dia guna model yang sama, the only thing yang dia boleh tanya hanyalah yang dalam model itu. So apa-apa pun, pusing-pusing kona baring sekalipun, memang hanya dekat dalam buku tu dan model tu sahaja. So, bila lecturer korang cakap, okay, saya nak awak semua tengok bab 1 sampai bab 3. Korang tengok bab 1 sampai bab 3 tu, lepas tu korang pergi cari final question. Kalau masuk bab 1 sampai bab 3, you got the answer. Itulah soalan yang dia akan tanya sebiji-sebiji. Bukanlah sebiji, tapi memang akan ada yang sama. Sebab lecturer dia takkan tanya soalan luar kotak. Dia akan tanya soalan apa yang dia dah pernah ajar lah dalam modul dia, betul tak? So, I highly recommend you guys pergi check out library kat tingkat 1 tu, library Al-Khawarizmi kita ni, and then pergi tanya library kat situ. Saya nak access untuk final year questions. Sebab benda ni sangat-sangat membantu untuk saya. Sebab bila saya tengok, I just realise yang sebenarnya study final ni tak susah pun sebenarnya. Okay? Tip seterusnya ialah masa. Okay, masa ni saya pecahkan kepada dua bahagian. Bahagian yang pertama ialah masa bila kita nak study. Okay, saya percaya semua orang akan cakap,
dia pernah dengar, oh lepas subuh tu ialah masa terbaik otak kita berkembang, otak kita fresh time tu, kita memang kena study time tu. Percayalah, mesti ada kan pernah dengar. Tapi sebenarnya masa kita study waktu bila itu depends on yourself. Depends on you guys, bila korang nak study, bila otak korang function untuk study. Sebab yang kenal diri kita ialah kita, bukan orang lain. Maybe ada orang yang tengah-tengah malam, pukul 2-3 pagi, otak dia memang function. So dia akan study time tu. Ada setengah orang pula, betul-betul lepas makan tengah hari tu, orang lain tidur, otak dia study. Otak dia function dan berkembang time tu. So why not? Ikut diri sendiri, jangan ikut orang. Sebab bila kita terlalu force, memanglah bagus, betul. Otak pagi tu saya tak nafikan, memang sangat bagus. Tapi kadang-kadang tak semua orang ada peluang macam tu, betul tak? So takkanlah nak tunggu pagi, esok boleh nak study, betul tak? So take your time, fikir balik, tengok bila masa yang sesuai untuk you dapatkan ilmu tu. Okay, bahagian yang kedua untuk masa, iaitu berapa lama untuk kita study. Okay, berapa lama ni sangat subjektif sebenarnya. Sebab macam saya cakap, semua orang berbeza. Ada orang boleh tahan 5 jam straight je study. Ada orang 2-3 jam dah tidur lepas tu. Ada orang 1 jam je dia mampu fokus. Tapi memang betul pun, otak kita ni dia perlukan rehat. So, tips yang saya nak bagi ni ialah Pomodoro study. Pomodoro study ni nanti boleh tengok kat YouTube. Contohnya macam ni, macam ni. So boleh tengok kat YouTube. Sebab Pomodoro ni ialah teknik study, dan dia sangat bagus untuk orang yang cepat distract dengan apa-apa je sekeliling dia. Kadang-kadang orang lalu pun dah tengok, kadang-kadang bunyi phone terus nak pegang phone, betul tak? So Pomodoro ni sangat membantu. Okay, how it works? Pomodoro, katakanlah okay, saya nak study dalam masa sejam, tapi sejam yang sangat efektif. So macam mana saya nak buat? Dalam masa sejam, kita ada 60 minit, betul tak? 60 minit tu, saya bahagi kepada dua. So kita ada 30 minit. 30 minit tadi tu, saya bahagi lagi kepada dua. Yang pertama, bahagian pertama 25 minit, dan bahagian kedua 5 minit. So 25 minit tu ialah masa untuk kita fokus study. No gadget, no talking, no. Memang fokus tadi je. Tengok nota, buat nota, dengar lecturer. And then after 25 minutes up, lagi 5 minutes tu buat apa? Rehat. Kita boleh tengok phone, kita boleh reply chat, kita boleh makan-makan kejap, kita boleh borak dengan orang. So bila gabung dua, 25 and then 5 minutes equal to 30 minutes. Sedar tak sedar, dah 25 minit korang fokus tadi. Betul tak? Saya apply benda ni memang without fail. Tiba-tiba dah 3 jam saya study guna method ni. Memang ada kat YouTube, plus dekat YouTube ada lagi yang ada suara lofi, ada suara macam nature yang boleh menyebabkan kita, encourage kita untuk lagi fokus dalam study kita. Okay, so don't forget to check out, okay? Pomodoro study. So, that's all. Itulah tips-tips yang saya harap sangat boleh membantu semua untuk final. And dalam kesempatan ini, saya nak ucapkan good luck, all the best. Semoga maju jaya, semoga dapat menjawab final-final korang tu. Dan teruskan usaha untuk final. Jangan patah semangat, masih ada masa. Kalau ada apa-apa masalah, sebarang rujukan, boleh rujuk di unit counseling UPTM. Dan yeah, good luck for you guys.